Amerika Syarikat AS berhasrat untuk memperkukuh kerjasama dengan Sarawak khususnya dalam sektor gas luar pesisir dan aeroangkasa. Duta AS ke Malaysia Edgar D. Kagan berkata Sarawak memiliki potensi besar dan kepakaran dalam kedua-dua sektor itu selain mencapai kemajuan yang ketara dalam sektor tenaga boleh diperbaharui. We're looking for ways in which we can we can continue to see U.S. investment that comes into Malaysia. Look closely at Sarawak as a possible base. I think we talked about areas ranging from further cooperation in offshore gas as well as in aerospace. Beliau berkata demikian selepas melakukan kunjungan hormat ke atas Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Oping pada Khamis. Selain itu, Kagan turut memuji usaha Sarawak dalam mempromosikan agenda tenaga boleh diperbaharui. Beliau kagum dengan kepakaran dan komitmen Abang Johari mencari jalan memperluas pengeluaran tenaga bersih serta meraih manfaat daripada kemahiran dan keupayaan Sarawak dalam tenaga.